Lakon remaja Izwan Fitri memerlukan bantuan keuangan bagi membiayai perbelanjaan perubatan akibat penyakit yang sedang ditanggungnya. Izwan yang menjalani pembedahan pada bahagian otak di Hospital Kuala Lumpur HKL 5 Ogos lalu sebelum ini menunjukkan sebarang perkembangan positif akibat dijangkiti penyakit TB. Ibu Izwan, Nur Abdul Rani berkata keadaan menimpa anaknya mendapat perhatian meluas dan disantuni pelbagai pihak yang prihatin. Izwan yang pernah memenangi dua anugerah iaitu pelakon pembantu lelaki terbaik, anugerah Screen TV 3 pada 2015 dan pelakon kanak-kanak TV terbaik, anugerah Suri Angkasa 2016 cukup dikenali menerusi drama Mak Tak Bagi Balik yang akan disiarkan di saluran TV 3 jam 2 petang ini. Drama arahan Raja Mukris itu turut dibintangi pelakon Vanida Imran dan K. Rahman. Orang ramai yang ingin menyalurkan sumbangan untuk membantu meringankan beban yang ditanggung oleh Izwan dan keluarganya boleh membuat sumbangan ke akaun Maybank tertera. Supaya kakak dapat balik beraya dengan kita. Ayah dapat duit ke? Jual getah. Ayah nak ajak pergi beli barang.